Okay, Assalamualaikum. So hari ni aku nak review satu produk daripada Logitech. Nama dia Folio Touch. So ni barang dia. Ni aku dah pasang lah dekat punya iPad Air. So model yang aku beli ni dia compatible untuk iPad Air. Sudah ada juga untuk iPad Pro ke semua. So basically benda ni dia tak pakai bateri sebab dia ada smart connector kat dalam ni. So dia terus sambung dan dia pakai power daripada iPad tu sendiri lah. Okay, kenapa aku beli benda ni? Satu sebab kalau korang tahu skrin iPad dia ni dia memang magnet fingerprint. So aku tak berapa malas nak bersih-bersihkan tu. So, bila pakai keyboard dengan trackpad ni dia bersih lah korang punya skrin, korang tak perlu touch lah. Ok, kita tengok dulu apa feature-feature yang menarik dekat Folio Touch, Logitech Folio Touch ni. Ok, basically dia ada banyak mode lah. So, korang boleh nak buat macam ni pun boleh. Ni normal punya mode lah. Kemudian dia punya belakang ni korang boleh tarik. Ni macam korang nak landai ni, kita nampak sini. Kemudian dia ada mode nak baca buku pun boleh. Macam ni, tu pusing. Ni macam baca buku lah pun boleh. Kemudian okay, apa feature-feature yang ada kat sini? First sekali dia ada backlit lah kat sini, kat keyboard dia ni. So nampak ada lampu warna putih kan. Okay, beza keyboard dia ni dengan Apple Magic Keyboard. First Apple Magic Keyboard dia tak ada ni button yang baris atas sekali. So maknanya kita ni macam button escape, ini button nak cerahkan skrin, kurangkan kecerahan. Lepas tu dia ada ni untuk lampu kita punya keyboard ni, backlit ni. Kemudian dia ada button untuk search. Lepas tu dia ada nak terangkan ni semua, nak terangkan lampu kat belakang ni. Lepas tu kita nak untuk media kita boleh control play, pause, forward dan semua. Kemudian dia ada button untuk mute. Kita perlu mute. Lepas tu kita nak kuatkan volume pun boleh. Lepas tu ini kita nak lock. So nak lock dia akan pakai button ni lah. Kalau nak unlock kita tekan yang mana-mana button. So dia akan unlock macam tu. Lepas tu kita yang ni macam aku iPad Air 4. So kena ada touch kat sini nak unlock . Okay, kemudian apa yang menarik, dia punya keyboard ni memang smooth lah bila kau type ke semua. Tunjuk contoh. Kalau korang type kat sini, so dia memang smooth. Okay, apa lagi yang menarik, ni lah dia punya trackpad ni. Okay, apa yang korang boleh buat dengan trackpad ni, bila korang dah sambung ni macam ni, dia akan keluar ni macam ada mouse ni. So dia akan keluar yang tu. Okay, kemudian korang boleh klik macam biasa lah. Kita nak klik apa-apa app yang korang nak. Kemudian macam kita nak keluar apps tu, kita boleh ni 3 jari ni tolak kat atas. So ni apps yang aku dah buka. So kalau nak ke kiri ke kanan dia kena 2 jari. Kalau 1 jari dia tak jadi. Satu jari dia macam mouse gitu kan. Korang kena 2 jari. 2 jari ni seolah-olah macam korang ada 1 jari ni korang dekat skrin. Tu review tu lah. Okay. Okay, kemudian dia ada button ni. Ni macam kita nak tukar language ke apa. Dia ada bahasa Melayu, emoji, Arabic, UK. Ni ikut korang punya setting keyboard lah. Okay, kemudian dia sama juga macam keyboard biasa. Korang boleh guna shift underscore shift nak buat simbol ke apa. Dia memang sama lah. Okey, untuk
dia punya trackpad dia ni, apa lagi yang menarik yang korang boleh buat adalah ni aku tunjuk contoh email okay, macam contoh apa ni, korang nak padat nak ni, korang slice ke tepi, so dia cepat lah. Lepas kalau nak scroll pun macam tu, so dia pantas banding dengan korang scroll sini. So dia ni, dia effort dia sikit. Kemudian untuk apps pula, tak semua apps support untuk yang 2 jari tu. Contohnya macam aku buka yang simple aku buat ni. Macam aku buat ni, bila aku swipe ni tak boleh. Dia tak jadi macam kalau kita macam ni tapi kalau korang nak ni, korang terpaksa klik lah kat sini. Macam tu. So dia jadi macam tu. Okay, dari segi dia punya buatan semua memang agak kemas. So kalau korang tengok sini, dia ada slot untuk nak letak Apple Pencil kat sini. Lepas tu dia ada volume untuk nak naikkan volume, turunkan volume kat sini. Dia punya ni pun agak tebal, so kalau jatuh tu tak risau sangat lah. Okay, kemudian dia punya build-in ni dia macam fabrik kat sini, tapi dia memang kemas lah. Dan dia punya berat dia, aku dah try Magic Keyboard, lebih kurang je lah berat dia dengan Magic Keyboard. Cuma kelemahan benda ni macam Apple Magic Keyboard, kalau korang perasan dia dekat tepi tu dia boleh cucuk Type-C punya kabel kan. Kalau sini ni tak boleh lah, dia tak ada port, dia masih gunakan port yang asal. Itulah beza dia. Kemudian apa ni, dari segi quality aku tengok dia lebih kurang sama macam Apple Magic Keyboard, tapi harga dia tu yang menarik tu. Harga dia separuh je daripada Apple Magic Keyboard. So dia memang agak berbala lah kalau korang nak beli tu. Okay, nanti aku akan share dia punya link untuk pembelian ni semua. Harga dia dalam 600 lebih gitu lah. So nanti korang boleh klik dekat link tu. Okay, untuk setting keyboard tu korang boleh pergi kat sini lah. Pergi dekat type keyboard dekat setting tu, so boleh pergi contoh button yang gambar bumi ni aku set, korang boleh set juga untuk emoji lah. Macam aku set untuk nak tukar language. Boleh juga nak tukar language tu gunakan caps lock, tapi aku tak guna lah sebab nanti leceh nak switch antara caps lock dengan numlock kan. Okay, tu saja daripada aku. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye bye.